Nak seorang mai buat kelas kat college tapi tak nak bagi internet yang baik. Alright, I hope it's going to be better. Alright, let's just hope for that. The best I can do, I guess. Okay, so we are going to talk about the boiling point and the melting point of our cis-trans isomer. Okay, I told you already just now why they have a different physical property because of the different arrangement. Bila kamu disusun cara lain, dan kamu akan ada physical property yang berbeza sebab cara susunan kita tu. Okay, so kita akan tengok dua. Satu adalah boiling point, another one adalah melting point. Okay, dan yang saya nak tekankan kat sini adalah boiling point, cis isomer adalah tinggi. Melting point, trans isomer adalah tinggi. So saya nak cerita kenapa. Ayat ada dalam nota. Okay, kat sini saya nak explain sahaja supaya kamu boleh ingat dengan senang. So kenapa boiling point cis isomer lebih tinggi? Sebelum kita masuk kepada cis isomer lebih tinggi tu, kita cerita sikit boiling point. If you remember, boiling point is changing from your liquid, alright, kita boil the liquid, changing the liquid to the gas, betul? So in the other words, kita akan ada beaker yang pegang liquid. Okay, kita akan ada beaker yang pegang liquid, kita akan ada beaker yang pegang liquid. Alright, so I have liquid changing to gas, that is our boiling point. So, if this is my cis isomer punya liquid, what happened is, I give you a very simple example. If I'm having a C double bond C, I'm using H, and then I'm using, let's say I'm using Br just now, kita ada Br. So let's say I'm having Br. Okay, that is my cis isomer. So kalau satu lagi adalah your trans isomer, that will be my Br, that will be my H, and that will be my Br. That is my trans isomer. So dua-dua sekarang dalam keadaan liquid. Okay, dua-dua sekarang dalam keadaan liquid. What happened is, in the cis isomer, you will have a condition where we call is your polar molecule. Sebab C and Br is more electronegative, if you remember this in your chapter 4 last semester. Okay, you learn about polarity. Carbon dengan bromine lebih electronegative, so electronegativity cenderung ke Br. So bila dua-dua cenderung ke Br, ke bawah ataupun ke direction yang sama, kamu akan ada resultant dipole moment. Ingat benda ni? Alright, kamu akan ada resultant dipole moment that will then result in something very important. It will then result in your partially negative and your partially positive. Setuju? Boleh terbalik depend Br duduk mana. So kamu akan hasilkan partially positive and partially negative. Dan dalam liquid ini saya takkan ada satu molekul je. Betul? Saya akan ada molekul lain. Dan molekul lain akan pegang sama, saya ada hidrogen, saya ada Br. So apa yang berlaku bila saya ada molekul lain? Kita akan ada sekali lagi partially positive dan partially negative. So yang kita nak tengok sekarang adalah partially negative dengan positif ni. Bila dia ada partially negative, partially positive, you will then cause a strong attraction forces. Okay? Sebab kamu ada partially positive dengan negative. So dia akan ditarik dengan kuat. Okay? Dia akan ditarik dengan kuat. Tapi kalau di trans, kita patah ke trans. Tapi kalau kat trans isomer, Br1 duduk atas, Br1 duduk bawah. Bila Br1 duduk atas, 1 duduk bawah, that will result in your non-polar molecule. Dia akan jadi non-polar molecule sebab your polarity akan cancel off. Alright, your bond dipole akan cancel off. Bila dia non-polar, dia takkan wujud partially positive, partially negative. Dua-dua akan jadi neutral sebab dua-dua cancel off each other. So bila dua-dua cancel off each other, sayang, kita akan ada another molecule yang duduk macam ni juga. Sebab semua trans kan? Semua pun adalah trans. So semua duduk trans, duduk kat situ. Dia masih akan ada daya tarikan. If you ask me, teacher, kalau macam tu diorang tak tertarik ke? Diorang akan tertarik juga. Diorang akan ada attraction forces. Alright, masih akan tertarik baru dia boleh jadi liquid. Betul? Tapi dia hanya pegang weak attraction forces. Dia tertarik tapi tak kuat. Sebab dia adalah non-polar molecule. Berbanding kat cis, cis akan hasilkan polar molecule.
Bila cis hasilkan polar molecule, sebab tu kamu wujud partially positive, partially negative. Partially negative akan tertarik dengan partially positive yang satu lagi. So bila tertarik, dia akan hasilkan strong attraction forces. Dan bila kat sini tertarik dengan kuat sayang, tertarik dengan kuat, in your liquid nak jadi gas. At the end of the day, kita nak cerita liquid jadi gas. So kalau dia tertarik dengan kuat, apa yang berlaku adalah daripada kuat ni saya nak jadikan dia gas. Alright, we need a lot of energy. Betul? We need a lot of energy to break the strong attraction forces. Bila we need a lot of energy, eventually boiling point kat sini akan jadi tinggi. Sebab kamu perlukan tenaga yang banyak. So kamu terpaksa didihkan dia lama. Kamu kena letak dia atas api lagi lama untuk kamu dapat tenaga tu. Compared to your non-polar molecule over here, where you only have a weak attraction forces. Bila weak attraction forces, kamu nak jadikan dia gas. Kamu nak didihkan dia jadi wap air. So you only need, you still need, but you need less energy. Alright, less energy is needed to break the forces. To break the weak attraction forces. Bila less energy is needed, boiling point akan jadi rendah. Okay, that is the reason why in your boiling point, your cis isomer will have a higher boiling point than your trans isomer. That is the main reason. Polarity, polar, non-polar. Okay, so bila kamu boleh nampak lukisan daripada hang baca ayat, so dalam exam kamu fikir ni je lah. Dan kamu ubah keyword-keyword ni kepada your sentence. Alright, your cis isomer is a polar molecule that will result in a partially positive and partially negative terminal. That will then cause a strong attraction forces. Alright, therefore more energy needed to overcome the strong attraction forces. Boiling point is higher in the cis isomer. Okay, boleh? Alright, that is the reason why kenapa boiling point lebih tinggi. So kamu kena fikir yang ni sebenarnya. Kamu kena tahu proses dia apa. Sama juga kat melting point. Kamu kena tahu proses dia apa. Melting point, kita sebenarnya tukar solid kepada liquid. So bila solid kepada liquid, dalam beaker kamu sayang, dalam beaker kamu bukan pegang liquid dah. Dalam beaker kamu sekarang pegang solid. Alright, kamu ada solid, kamu ada solid. Okay. Sama juga saya nak mula dengan cis isomer. Kat sini kita tak perlu tahu dia siapa. Tapi misalnya nak lukis dalam bentuk susunan guna shape. So saya ada cis isomer. Kalau cis bermakna yang kecil, kumpulan kecil tadi, H dengan H duduk sekali. Kumpulan besar duduk bawah. Kenapa misalnya nak tunjuk susunan? Sebab kalau kamu ingat dalam solid, kita akan cerita pasal apa? Kita akan cerita pasal susunan. Betul? Kita akan cerita pasal susunan. Alright? So saya nak sambung lagi. Besarkan beaker tu sikit. Kita besarkan lagi beaker tu. Kita sambung lagi. So saya ada your solid. Again. Dia akan disusun padat. Kenapa disusun padat? Sebab dia solid. So susun padat, susun padat. Yang kecil kekal kecil, yang kecil kekal kecil. That is my cis isomer. How about your trans? Kalau your trans isomer, sama juga, saya nak susun dia dalam bentuk susunan rapat. So dalam trans isomer akan lain sikit. Saya ada kecil, saya ada besar, dan atas ni akan jadi besar. Yang ni akan jadi kecil. Alright, and then another trans isomer kat sini akan jadi kecil, kat sini akan jadi besar. Betul? So you have your besar, you have your kecil. Your hydrogen just now. Sama juga saya ada another one, kita susun bagi nampak betul-betul. Okay. So kenapa cara saya lukis sekarang berbeza dengan yang tadi? Tadi kita bermula dengan liquid. Yang ni kita bermula dengan solid. Sebab tu dia kena ada susunan rapat tu. Okay, your solid kan, dia susun rapat. So, what happened or what we want to see is your closely packed arrangement. Dalam solid yang kita nak tengok adalah arrangement. Alright, kita nak tengok how it's being arranged. Closely packed or not closely packed.
Yang ni kamu kena tanya diri kamu. So kalau kamu tengok kat sini, mana yang susun lagi rapat? Solid akan susun, solid untuk trans isomer akan susun lagi rapat sebab yang kecil akan partner dengan yang besar akan partner dengan yang kecil. Kalau kamu nampak, space kat sini tak banyak, space kat sini sangat kecil. Okay? Tetapi berbanding dengan your cis isomer. If you look at your cis isomer, kat sini rapat. Yes, kat sini sangat rapat. Tapi kat sini, a lot of empty spaces. A lot of empty spaces. Nampak? Okay. So, in your cis isomer, is having a lot of empty spaces. Okay. You're having a lot of empty spaces. Tapi kat trans isomer, is more closely packed. Betul? Setuju? Okay. So, kalau satu ada banyak tempat kosong, satu lagi rapat gila. Very closely packed arrangement. Solid mana yang lagi susah nak jadi liquid? Mestilah yang closely packed. Bila dia more closely packed, bila dia sangat padat, eventually you need more energy to overcome. Alright, you need more energy to overcome the closely packed arrangement. So, bila more energy is needed, you need higher melting point. Nampak? Okay. So, kamu kena fikir balik proses yang kamu nak bincang tu. Apa maksud boiling point? Apa maksud melting point? Kena tengok yang tu. Alright, jangan hafal je. And then in the cis isomer, in the cis isomer, when you're having a lot of empty spaces, you only need less energy. Alright? Bila less energy is needed, melting point kat sini decrease. Okay. So, in the trans isomer, melting point is higher because it's more closely packed. Okay, that is the main reason. Alright, nampak? Better? Daripada kamu hafal ayat je. Among the favorite question, if you can realize, because kenapa saya ajar benda ni? Because bila kamu cuti mid-sem break, lepas cuti kita akan balik, jumpa balik carbon-carbon double bond. Kita akan jumpa alkene balik sebagai satu chapter. So, bila saya jumpa alkene balik, cis-trans isomer akan keluar balik. Saya akan tanya balik benda ni, kamu tak boleh explain, kamu jaga. Okay? Because by right, that time kita akan jumpa face to face dah. Okay? So, that is your cis-trans isomer. That is the one of the favorite explanation. Okay? So, I think that's it. Tutor pun sama. Saya nak masuk enantiomers dah. Okay? We have disruption, a lot of disturbance just now. And it's a lot better right now. Okay, we have enantiomers. So sama, kita ada requirement. We have two requirement. Alright, we have two requirement. Baru saya cakap is a bit better and then dia terus black screen. Oh my God, I don't know why. Okay, requirements. Oh God. We have two requirements, your chirality center, your non-superimposable mirror images. Okay, so your chirality center over here, apa dia chirality center? Senang, sp3 hybridized carbon atom. Remember the word sp3? sp3 means the carbon holding 4 single bond. That is your sp3 hybridized carbon. What is meant by chirality center? Chirality center ada simbol. Simbol dia adalah asterisk star. Okay, simbol dia adalah asterisk star. Apa maksud bila saya kata this carbon is a chirality center? Senang sahaja. This carbon holding 4 different group. The 4 different group can be anything. It can be hydrogen. It can be CH3. It can be OH, it can be anything, CH2, CH3, doesn't matter. Tapi 4 different group of atom attached, okay? 4 different group of atom attached, tak kisahlah apa, tapi mesti 4 kumpulan yang berbeza. Carbon tu kamu boleh label dengan asterisk. Asterisk akan dapat markah dah.
The moment kamu jumpa chirality center, kamu jumpa asterisk carbon, kamu kena label dengan asterisk. Okay, that is your chirality center, akan dapat markah dah. Okay, and next adalah non-superimposable mirror images. Nampak saya ke? Line saya okay ke? My webcam clear? Alright, I have a mirror. Mirror saya duduk sini. This is my mirror. Kena tengok tangan pin ni. So this is my mirror. Okay. Ingat mirror kat sini. My mirror is over here. Remember? This is my object. Bila kamu tengok cermin, kalau biasa tengok cermin lah. Okay. Kamu tengok cermin. Kamu ada cermin kat sini. Ibu jari objek ini akan jadi image yang paling dekat. Betul? Dia akan jadi reflection yang paling dekat. Biasa kan? Kalau kamu tak percaya, saigi lepas kelas, pergi tengok cermin, cucuk jari. Pergi cucuk jari, kamu akan nampak reflection jari tu. Betul? Same thing, that is my tangan. This is my mirror. Position of mirror sangat penting. This is my mirror. So this is my refraction. Agree? Apa maksud non-superimposable mirror images? Non-superimposable means tidak bertindan 100%. So tidak bertindan tu maksud apa? That is my mirror image. That is my object. So saya akan ambil mirror image, kita ambil dan kita letak atas objek tu. Dan kamu akan perasan dia takkan bertindan 100%. Betul? Nampak? So that is what I mean by non-superimposable mirror images. Kita ambil mirror image itu, kita letak atas objek, dia takkan bertindan 100%. That is the requirement. Okay? Tapi maksud teacher, kalau kamu tengok, kita akan ambil dan kita letak. Kita tak ambil dan kita tak pusing. Kamu jangan bagi tahu kat teacher, boleh teacher bertindan, dia boleh tindan je teacher. This is not bertindan. Sebab kamu tak ambil mirror image dia. Mirror image bermakna kamu ambil, kamu tak pusing apa, kamu letak atas tu. Okay? So kamu kena tukar this thing into a 2D a little bit. Okay? Kamu kena imagine sikit. Kalau teacher ada satu lukisan like this. Saya nak lukis kat sini terus boleh? Kalau saya ada satu lukisan like this, then remember I said we need to draw in 3D. Okay? The 3D is going to be represented by this arrow bond. We are going to represent the 3D by using this 3D bond. Satu dashes, satu wedges. Saya guna nota saya. Nota saya macam ni kan? Okay, kita guna nota kita. So, what is this shape about? We go back to the 3D shape first. Nampak tak your tetrahedron? Okay, pertama dia kena tetrahedron. Kedua, dia kena ada 3D. Kita takkan boleh lukis 3D dalam kertas kita. So, apa maksud 3D kita adalah kita akan tukar tetrahedron itu dalam bentuk dashes, dalam bentuk wedges. That is our 3D. Okay? And kita letaklah, saya letak senang je, PQRS. Sebab saya tak nak letak nanti kamu kata, oh CH3 kena ada. Tak ada, PQRS. Saya letak je any for group. Okay? And very important to know the position of mirror. Mirror yang kita akan letak, kita takkan letak atas bawah, kita akan letak kiri kanan. That is my mirror. So bila kita ada mirror kat situ, your reflection akan jadi sebiji. Lukisan jangan tukar. Nampak line tu akan reflect? Alright. Dan bila wedges tadi adalah cenderung ke kiri, wedges tadi adalah cenderung ke kiri. Wedges sekarang kena cenderung ke kanan. Nampak? Cara lukis dulu. Okay. And then your dashes pun sama, akan masih ke kiri. Sorry, masih ke kanan. Okay, dia akan split terbalik. Bila dia split terbalik, orang yang kamu letak, P akan kekal, Q akan kekal, R akan kekal, S akan kekal. Setuju? Dan cuba imagine sikit, ambil yang biru, kamu ambil biru, letak atas yang purple. Cuba ambil yang biru, letak atas yang purple. Overlap tak 100%? Nampak?
That is the non-superimposable mirror image. Nampak? Okay. Ingat ya, bila ambil, kena ambil macam ni tau. Alright, so jangan fikir banyak sangat pasal non-superimposable mirror images tu. Kat sini kita bermain dengan tengok cermin. Alright, saya tengok cermin every day because I need to set my hair. Tak adalah. Everybody look at the mirror. Alright, when you look at the mirror, practice this thing. Look at how you reflect it. That is what I call reflection. Betul? Alright, dia yang dekat kena jumpa dulu. That is what I call reflection. Dan semua susunan kena sama dan tidak berubah. That is what I call reflection. Okay? And this is what we call enantiomers. Your enantiomers masih duduk di bawah isomer. Bila dia masih duduk di bawah isomer, ladies and gentlemen, dia kena datang jawapan sebagai sepasang. Remember? Isomer always in a pair. This is your pair. Okay? This is your pair. And what is the most important thing to answer this type of question adalah siapa carbon tengah. That is a $1 million question. Siapa duduk tengah? And that is your chirality center. Sebab tu saya kata the very first thing bila kamu jawab enantiomers, kamu kena jumpa siapa chirality center. Siapa carbon tengah kamu. Okay? And then the rest should be fine. The rest adalah seperti biasa, kamu akan nampak your tetrahedral, make sure semua orang dalam tetrahedral, lukis dulu bentuk, letak ikatan, baru letak 4 kumpulan tersebut. Okay, baru letak 4 kumpulan tersebut. Make sense? And you are done. 2 markah free. 3 markah termasuk chirality center. Okay, tak buat apa pun. 2-3 markah depends pada tahun tu. Kamu lukis balik je sayang. Okay, so I have a few questions over here that we want to look at the chirality center. Okay, that we want to look at the chirality center. Saya nak buat yang senang dulu, so saya nak tengok soalan ni dulu. Okay, kita nak buat yang senang, kita tengok soalan 6. I want to change my question a bit, not change, I want to read the question a bit. Saya guna perkataan 3-dimensional, betul? 3D. Sayang, kalau dalam exam, tak ada 3D. Kamu still kena lukis dalam 3D. Enantiomers forever dalam 3D. Faham? The moment kamu jumpa perkataan enantiomers, kamu wajib lukis 3D. Okay? So, in this type of question, how do we do? Simple. Kita nak buat cara senang. Saya nak tunjuk kamu cara senang. Kita akan fokus terus pada carbon yang pegang 4 kumpulan yang berbeza. Betul? So, bila saya nak fokus pada carbon yang pegang 4 kumpulan yang berbeza, kita tengok yang ni sikit. Okay. Saya kembangkan, saya nak ajar cara senang. First and foremost, carbon yang pegang double bond tak payah tengok. Setuju? Sebab syarat kita 4 kumpulan yang berbeza. Tak payah tengok. Nampak tak carbon ni pegang 3 H? Tak payah tengok. Tak payah tengok, tak payah tengok. Nampak tak carbon pegang 2 H? 2 kumpulan yang sama. 3 kumpulan yang sama. Tak payah tengok. Nampak? This one pun sama. H3 bermakna dia pegang 3 kumpulan yang sama. Tak payah tengok. That is the easiest way. Alright? Dan kamu akan perasan, okay, carbon yang tinggal adalah dia. Carbon yang tinggal adalah dia. Remember, macam cis-trans, kita kembangkan dia sahaja. Tak payah kembangkan semua orang. Kita kembangkan carbon ini sahaja. So, saya kembangkan dia. Saya lukis, okay, dia pegang 1 H. So, duduk 1 H dan diam. So, bracket. So, dia pegang 1 CH3. So, dia pegang CH2, CH3 yang seterusnya. Yang di sini, dia pegang CH, double bond, CH, CH3. Nampak? Tak payah kembang everything. And cara kita buat yang ni akan lain sedikit dengan cis-trans. Cis-trans kita akan cari terus carbon yang kita nak tengok. Kat sini kita akan keluarkan carbon yang kita tak nak tengok. Alright, kita pangkal dulu carbon yang kita tak nak tengok. Dan kita akan perasan carbon yang tinggal adalah your chirality center because of the 4 different group attached. Nampak?
Okay. Dan bila kamu dah dapat 4 different group attached ini. Okay. Bila kamu dah dapat 4 different group attached ini. Agak senang. Kamu akan lukis terus cis-trans isomer dia. Kamu akan lukis terus, cis-trans pula. Kamu akan lukis terus enantiomers dia. Cara nak lukis. Kamu akan letak dulu karbon tengah. Okay. Lukis dulu bentuk tersebut. Lukis dulu bentuk tersebut. Saya akan pesan kat budak sentiasa. Lukis bentuk dulu. Bila kamu dah lukis bentuk, dan kamu boleh letak. Nampak tak 4 kumpulan yang kita dah highlight tadi? Alright, salin sahaja. A bit of tips. Okay, dengar ni. A bit of tips. Bila kita ada 4 kumpulan, 4 kumpulan ni adalah terikat dengan karbon ni. Dia terikat dengan karbon ni. Betul? So dia tak perlu ikut susunan ni. Dia tak perlu ikut susunan hidrogen duduk atas, CH3 duduk bawah. Tak payah. So a bit of tips over here. Kumpulan besar. Kumpulan besar, kumpulan complicated letak atas. Kumpulan besar, kumpulan complicated letak atas sebab bila kamu nak lukis mirror image, dia akan jadi senang. Okay. So, saya akan letak kumpulan besar ini CH, double bond, CH, CH3. Nampak? Kumpulan yang besar juga kita boleh letak sini. 2 line yang solid tu dia akan jadi senang. Lepas tu kita ada hydrogen, kita ada CH3. Okay. Letak your mirror. Mesti kena label mirror kat mana. Alright, mesti kena label mirror kat mana. Dan sama juga, kita akan lukis dulu bentuk tersebut. Always lukis bentuk terlebih dahulu. Alright, always lukis bentuk terlebih dahulu. Dan lukis bentuk, kenapa kumpulan besar letak atas? Sebab saya tak payah pusingkan dia. Saya salin balik sahaja. Nampak? Kita salin balik sahaja. Okay. Sama juga yang ni. Kita ada CH2. Kita ada CH3. Nampak? Sebelum kita move on sikit. Nampak tak CH2 tu yang terikat dengan karbon tengah? CH2 yang terikat dengan karbon tengah. CH2 yang terikat dengan karbon tengah. Okay. And then salin balik. That is my CH3. That is my H. See that? Alright. Last but not least, of course, label. That is my enantiomers. Okay, class. Alright. Senang. Together. Are we still together? Alright. Next. Saya nak buat B pula. Okay, saya nak buat B pula. So B saya kat sini. Cyclic. Okay. Kita tengok D sikit. Kita tengok D. D. Yang ni tak payah tengok dah. Sebab 3H. 2H tak payah tengok. 3H tak payah tengok. 3H tak payah tengok. 3H tak payah. 2H tak payah. CH3 tak payah. CH2 tak payah. Right? So perasan kita ada 2 enantiomers. Kita ada 2 chirality center. Tak percaya, kita kembangkan 2 karbon ni sahaja. 2 karbon ini sahaja perlu dikembangkan. Okay, kita kembangkan 2 karbon tu. Saya ada karbon pertama. Dia pegang CH3, CH2. Dia pegang CH3. Dia pegang H. Dia sambung dengan CH2. Dan dia sambung dengan another carbon yang pegang CH3, CH3, CH2, CH3. Yang mana chirality center kita? Karbon merah yang pertama atau karbon merah yang kedua? Yang pertama. Yang pertama, kenapa? Why not yang kedua? Sebab yang kedua grup dia sama. Dia ada 2 grup yang sama, which is kita tak nak. So yang ni takkan terima. Therefore, kamu akan dapat chirality center kamu. Nampak? Okay.
So, bila kamu dah dapat chirality center, ambil highlighter. This is the 4 group yang kamu akan susun. This is the 4 group yang kamu akan susun. Okay? This is the 4 group yang kamu akan susun. Bila kamu dah tahu kamu tak tengok dia, kamu boleh compactkan dia weh sebenarnya. Kamu boleh compactkan bahagian ni, kamu boleh jadikan dia balik. Kamu tak payah tulis dia panjang, kamu boleh jadikan dia C, CH3 2, CH2, CH3. Nampak? Kamu boleh compactkan dia. Sebab apa nak compactkan dia? Sebab saya tak guna dah dia. So bila kita dah tak guna dia, compactkan dia lah. Alright? Nampak? Of course sayang, kamu tak nak compactkan dia hang salin je lah yang besar-besar tu. So this is the 4 group. This is the way that we do before we start. Okay, this is the way that we start drawing before we do anything. Find the chirality center, kembangkan chirality center, then baru kamu lukis. Then proses lukis tu akan jadi senang. Benda ni akan jadi susah kalau kamu baca soalan, oh saya baca soalan saya terus nak lukis. Yang tu akan jadi susah. Okay, yang tu akan jadi susah. Nampak? Sama juga di soalan E. Alright, di soalan E, pacik ni kita tak tengok. Pacik ni kita tak tengok, kita tak tengok, kita tak tengok, kita tak tengok. Kenapa? Semua kita tak tengok. Sebab semua tu pegang H2, H3. Betul? Alright, semua tu pegang CH2, CH3. Tak payah tengok. Alright, that is how we do. Jangan cari chirality center terus. Kita pangkalkan carbon yang tak layak tu dulu. Dan kamu akan perasan, oh carbon ni tinggal. Sama, bila kita jumpa carbon ni tinggal, kita kembangkan dia. So carbon ni adalah carbon merah. Dia pegang apa? Dia pegang OH. Alright. Dia pegang OH. Dia pegang CH3. Alright. And then yang ni kita tulis. Dia pegang CH2, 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 CH3. Dia pegang H. Then you are good to go. See that? Start drawing. Then you are easy. Kalau kamu nak buat benda ni because you imagine, then benda ni susah. Then you will find your chirality center, you draw your enantiomers. That's it. Nampak? Boleh? Senang? Okay, try to do because you need to draw at the end of the day. Kamu tak boleh salin je. So, I want to draw for the cyclic. Next thing, I want to draw for the cyclic. Dulu cyclic tak pernah keluar, tapi there is one fine year, ada setahun tu cyclic keluar. Dan bila cyclic keluar nak lukis tu, you need to imagine a little. Okay, so saya nak ajar lah. Okay, nak buat macam mana? First, kita masih cari carbon yang kita nak tengok. Obviously, carbon ni tak payah, carbon ni salah, carbon ni salah, carbon ni pun salah. Sebab dia pegang H2, H3. Setuju? So, carbon yang tinggal hanyalah yang ni. So, carbon yang tinggal hanyalah yang ni. So, kamu akan nampak, this carbon, alright, macam mana nak tengok dia enantiomers atau tak, kita masih kena make sure dia ada 4 kumpulan. Sekarang ni, saya baru jumpa 2 kumpulan. Betul? How to find another 2 kalau dia cyclic? Tengok yang ni betul-betul. You need to cut the cyclic into half. Alright, you need to cut the cyclic into half symmetrical. Dia 4 carbon. So, separuh dia kat sini. Nampak? When you cut the cyclic into half, kita buat imaginary line, cut the cyclic into half, kamu compare kumpulan atas, kamu compare kumpulan bawah. Sama tak? Sama tak? Sama kan? Atas bawah. Betul? They are identical. So, tak boleh ada enantiomers. Sebab no enantiomers. Alright, kat sini no enantiomers. Because no chirality center. Chirality center. Okay? Alright, kena explain. No sp3 carbon has no 4 different group attached.
Okay. So kita akan buat cyclic banyak lepas ni. So yang ni pun cyclic. Okay, kita nak tengok cyclic kedua. Dah? So cyclic kedua sama, all the carbon you need to check. So carbon ni tak ada sebab CH3, carbon ni tak ada sebab double bond. Betul? Tak tengok. Carbon yang double bond sayang, carbon yang double bond tu pangkal terus sayang. Carbon yang double bond tu pangkal terus. Kita tak tengok. Okay? Sebab apa? Sebab dia pegang double bond. So carbon yang pegang 2H tak tengok juga. Carbon yang pegang CH3 tak tengok. Carbon yang pegang 2H tak tengok. Then we come across this carbon. This carbon pegang 1H. So kita ada satu group. Okay. Kita ada another group. Alright. Okay. Dah. So another two group yang berbeza. Okay, proceed. Dua group yang berbeza. Then going to your cyclic. So for the cyclic, you need to cut it into half. Symmetrically. Okay, potong separuh. Bila dah potong separuh, kamu tengok compare potongan separuh kamu atas, bawah. Alright, compare atas, bawah. Sama atau tak sama? Tak. Tak sama sebab kehadiran double bond. Alright, tak sama kat sini sebab kehadiran double bond. So you have 4 different group over here. Okay, you have 4 different group over here. Alright, so carbon yang warna hijau yang teacher highlight tadi, that is your chirality center. Bila kamu dah jumpa chirality center sayang, jangan lupa letak asterisk. Okay, letak asterisk. That is my asterisk. Okay, dia. So dah. Saya nak lukis dah ni. So next kita nak lukis adalah how do we draw that? Okay. Saya nak lukis dengan carbon tengah dulu macam biasa. Okay. Sebelum saya mula, stop 1 second. Carbon tengah ini kena pegang 2 ikatan solid, 1 dashes, 1 wedges. Betul? Okay. Saya nak ingatkan sedikit. Kumpulan ring cyclic ini, tengok saya padam sikit. Cyclic ini, 2 bond cyclic ini, this 2 bond cyclic, this 2 bond must be the one solid. Okay. So apa yang saya akan lukis? This is my chirality center. This is my chirality center. So tengok kita akan lukis cyclic ini. Kita akan lukis cyclic ini. That is my CH3. That is my double bond. Nampak? Okay, ingat the bond on the cyclic must be your solid line. The bond on the cyclic must be your solid line. Okay? Dah? Dan ada 2 kumpulan lagi. Sama, saya akan lukis dulu ikatan tu. That is my dashes, that is my wedges. So 2 kumpulan tu apa? 2 kumpulan tu adalah hydrogen. Satu lagi kumpulan adalah carbon. Pegang CH3. Pegang double bond CH2. Salin balik je lah. Okay. And then we want to go for the mirror image. Sama, kita masih akan mula dengan lukisan tersebut. Cyclic ini. Alright, cyclic ini. Alright. This is my CH3. Sayang.
Pay attention a bit. Your double bond also need to reflect. Nampak? Your double bond also need to reflect the position of the double bond. Okay? Then, baru kita letak your wedges, your dashes. Dashes kekal C atas CH3, sambung double bond CH2, kat sini H. Digest a bit. Cyclic jarang keluar. Jangan risau. Cyclic jarang keluar tapi dia pernah keluar. So saya nak ajar juga. Okay. Make sure you draw it. Make sure you pernah lukis sebelum kamu masuk exam. Okay. That's it. Setakat ni. Okay ke? Dia tak susah. Dia cuma susah nak lukis je. Dia tak susah pun. The only thing that I request in the cyclic adalah satu. The cyclic must be the solid line. Wajib. Okay, wajib, yang tu wajib. Because it's a 3D, your cyclic is always a planar. Your cyclic is always a planar. Cyclic kamu sentiasa flat. So dia mesti kena ambil the solid line. Okay, that is the reason. Alright, question? Boleh? Practice a little. Cara dia masih sama, kita akan keluarkan, kita akan disqualify carbon yang tak layak dan kita cari carbon yang layak tersebut. Dah jumpa carbon yang layak, kembangkan carbon yang layak tu untuk cari 4 kumpulan kamu. Alright? Split into half, kembangkan dan cari 4 kumpulan tersebut. Bila kamu jumpa 4 kumpulan yang berbeza, then it will be your asterisk. So asterisk kamu label. So asterisk kamu adalah carbon tengah kamu and you draw it. Okay? Boleh? Alright, boleh lukis? Your assignment ada kan? So make sure boleh lukis lah. So next, kalau lukis-lukis, this is the one that will come into your exam. Dalam soalan exam yang lain, satu lagi adalah dia takkan suruh lukis, tapi dia minta cari enantiomers. Okay, dia minta cari chirality center. Soalan macam ni akan keluar sekali dengan soalan apa tau? Soalan functional group hari tu. Sebab kamu kena lukis balik, betul? So you need to redraw, you answer your functional group and then you need to find the chirality center. Okay, so soalan macam ni saya macam biasa, nak tengok senang je. Carbon yang pegang lebih daripada 1 hidrogen, tak payah tengok, tak payah tengok. Semua yang double bond tak payah tengok, tak payah tengok, tak payah tengok, tak payah tengok. This one pun sama, semua pegang CH2, tak payah tengok. CH3, tak payah tengok. Structure ada, tapi dia tak semestinya pegang chirality center. Nampak? Okay. So tak adalah kat sini. Next. Sama juga. CH3 tak payah. Tak ada. Pacik ni pegang 2H. Tak ada juga. Alright. Carbon double bond tak payah tengok. Carbon CH3 tak payah tengok. Tak payah tengok, tak payah tengok, tak payah tengok, tak payah tengok, tak payah tengok. Semua ni tak payah tengok. Setuju? Alright, sebab dia pegang double bond. So yang kamu kena tengok, yang ni je weh. Rasa nak? Satu je lagi carbon yang kamu tak pangkah. Nampak? Jangan cari carbon mana yang pegang 4 ikatan, carbon mana yang pegang 4 kumpulan yang berbeza. Nak tengok 4 kumpulan berbeza tu susah. Tapi nak tengok kumpulan yang sama tu senang. So untuk enantiomers, jangan cari carbon yang kamu nak tengok tu terus. Cari carbon yang kamu tak nak tengok tu dulu. Keluarkan carbon-carbon tu. Okay. And for this carbon, 2 kumpulan dah confirm dah. This is one group. This is one group. Okay. 2 kumpulan yang berbeza tu nampak dah. So how do I get the another group? This is a ring yang ada banyak carbon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 termasuk diri dia. So kamu kena potong separuh. Sebelah kiri kena pegang 3, sebelah kanan kena pegang 3. Separuh dia kat sini. Nampak?
dia tak semestinya cut through the carbon. Dia boleh cut through the bond. I use the word symmetry just now. So kamu kena potong sama rata. Kiri kat sebelah atas, 3 kat sebelah bawah. Nampak? So kamu akan nampak dua kumpulan yang berbeza sebab kumpulan ni ada N, ada CH3, kumpulan ni hanya C sahaja. See that? So you can see, you can observe the 4 different group on this carbon. So bila yang ni ada pegang 4 different group, cara nak jawab ni tak payah tulis apa weh. You know what you do? You only do one thing. You only put down the chirality center logo. Tak. That's it. Satu markah. Okay? Nampak? Alright. For this type of question, you only need to do one thing. Alright? You only need to do one thing. You need to check every single carbon. Jangan miss mana-mana carbon. Tu je syarat saya. Okay? So biasanya cara saya akan suruh budak buat adalah kamu akan ambil pen or highlighter or whatsoever. Kamu akan go dari kiri ke kanan. Kamu akan highlight carbon yang kamu boleh layak. Layak tu adalah carbon yang empat ikatan dan mungkin dia pegang kumpulan yang berbeza. Kalau carbon yang pegang double bond, carbon yang pegang H, kat sini saya ajar pangkal, betul? Kat sini saya ajar pangkal. Dalam exam tak payah. Kamu move on je lah. Alright, kamu move on je lah. Yang ni tak layak. So yang ni, okay, yang ni mungkin layak. So saya pun bulatkan dia mungkin layak. Okay, sebab dia pegang satu H. Yang ni semua pegang 2 H, tak layak. Alright, yang ni mungkin, yang ni mungkin, yang ni tak sebab double bond. Yang ni pun mungkin, yang ni mungkin. Yang ni pegang CH3, tak layak lah. Betul? Yang ni semua pegang double bond, tak layak. Okay, yang ni pun sama, tak layak sebab dia pegang CH3 juga. So tak payahlah. So for this one, then kita akan go through satu-satu. So for the first one over here, saya ada yang ni, saya ada yang ni atau yang ni. So for the first one kita tengok 4 kumpulan. Ada CH3, ada kumpulan ni, satu lagi adalah hydrogen, satu lagi adalah kumpulan besar kat bawah. So yes lah, dia chirality center. Alright. Highlight tak membawa makna apa dalam exam. Tapi the star, the asterisk akan membawa makna. So kamu boleh highlight. Dan tak perlu hilangkan highlight tu, betul? Dia tak layak, tak payah letak asterisk. Itu je. Okay. So this one pegang satu H. So satu kumpulan dah lah. 2 kumpulan yang kat atas, 3 kumpulan, 4 kumpulan. So 4 kumpulan yang berbeza, jelas lagi. Okay. Next. Okay, masuk cyclic. Masuk cyclic kena hati-hatilah. So yang ni pegang satu hidrogen, satu kumpulan. Nampak jelas? Yang atas satu kumpulan besar dengan benzin, dengan carboxamide kamu okey lah. Okey, masuk kepada your cyclic. Cyclic kena imagine sikit lah. Kamu imagine, okey, line saya kat sini. Kumpulan atas, kumpulan bawah. Nampak jelas berbeza. Betul? Alright, nampak jelas berbeza. So, yang ni pun layak. So, letaklah asterisk. Nampak? Alright, letaklah asterisk. So yang ni bawah pula ada H. Okay, sama. Satu kumpulan ada Br, satu kumpulan pegang H, satu lagi cyclic potong separuh. Nampak sangat jelas dua kumpulan ni berbeza. Alright, nampak sangat jelas dua kumpulan ni berbeza, bermakna dia pun adalah chirality center. Nampak? Okay. Bawah pun jelas chirality center. Nampak? Okay. Use the highlighter to highlight carbon yang kamu memenuhi syarat pertama. At least dia tak pegang tak pegang kumpulan yang sama. Highlight yang tu dulu. Kalau betul kita letak asterisk. Kalau tak betul biarkan highlight tu, tak payah buat apa. Alright, nampak? Boleh kah? Saya rasa yang penting adalah cyclic tu potong separuh lah. Betul? Alright, yang tu boleh nampak lah. Yes? So dia possible lah untuk ada banyak chirality center? Ya Umi, sekali lagi. Maknanya kalau macam satu soalan tu, dia possible lah untuk ada banyak chirality center? Kalau soalan ada lebih daripada satu chirality center, possible, sangat possible soalan kamu. Possible, yes. Tapi kalau dia suruh lukis soalan yang kita buat macam tadi. Soalan yang kita buat tadi, kalau dia suruh lukis,
Jarang lebih daripada satu. Jarang. Kalau lebih daripada satu dan dia still suruh lukis, okay, lukis pilih mana-mana satu chirality center. Okay, touch wood. Kalau dia keluar juga, dia ada lebih daripada satu chirality center, dia suruh lukis juga. Dan kita lukis pilih mana-mana chirality center. Okay. Tapi soalan macam ni, okay, soalan macam ni dia takkan suruh lukis. I guarantee you with my life. Soalan besar macam ni dia hanya akan minta cari chirality center. Dia akan keluar sekali dengan soalan functional group, dia takkan suruh lukis. Okay, soalan yang suruh lukis akan jadi bentuk macam ni je. Soalan suruh lukis yang ni je. Okay, soalan suruh lukis saya rasa yang paling susah adalah cyclic. Tu je. Okay, boleh? Alright, we are almost done with the lukis-lukis. Alright, we are pretty much done with the lukis-lukis. Are we good? Alright, we are good. Alright. Cuba buat. Kalau ada lukisan yang kamu tak confident betul atau salah, tanya. Okay. Assignment saya dah letak kat Google Classroom. Nampak? We'll talk about that in 5 minutes before we end the class. Okay. Alright, in topic 4.4, ada benda yang saya tak nak ajar. Assignment tu, 90% assignment tu saya dah ajar. Betul? Saya ajar dengan detail lagi. Alright? Dan saya kena nampaklah usaha kamu sedikit untuk kamu ada dapat makan lebih daripada assignment kamu lah. So dalam topik 4.4 ada a bit of thing yang saya tak nak ajar. Okay? Among the thing yang saya tak ajar adalah homolytic, heterolytic saya akan ajar. This one, type of intermediate. Bahagian ni saya takkan bincang. Nota ada. Detail lagi. Nota ada. Alright, ni ayat ni nota ada tak? Yang ni saya takkan ajar. Sebab yang ni saya nak tengok kamu baca dan kamu tulis dalam your assignment. Okay, nota ada. Baca. Understand it. Okay. Boleh tanya soalan tapi saya takkan ajar dalam kelas. Satu-satunya benda yang saya tak ajar dalam assignment. Okay. I mean, saya jarang bagi makan just like that lah. So saya nak nampak usaha sikit. Itu pun saya dah make sure nota saya ada, ayat dah lengkap dalam nota. It just you need to understand and rewrite the sentence. Okay? Alright? So yang saya nak fokus dalam topik ni, homolytic, heterolytic pun saya akan tengok saja. Saya nak fokus yang ni. Type of reactant, saya nak fokus type of organic reaction. Yang ni kita akan tengok. Okay? So, homolytic, heterolytic, a bit. Kita akan tengok cleavage. First and foremost, apa itu cleavage? Apa itu bond cleavage? Is actually bahasa pasar dia adalah bond breaking. Tu bahasa pasar dia. Alright, saja nak bagi ayah hampa kan suka atas sekarang kan. So ni saya bagi nama atas sikit. Alright, ni nama atas sikit. So nama atas dia adalah bond cleavage. Nama biasa dia, nama pasar dia adalah bond breaking. Ada dua jenis. Homolytic, heterolytic. So the homo and the hetero over here, apa yang sama, apa yang berbeza is the electronegativity. Electronegativity. Yang tu yang kita akan tengok. Okay. Bila kita cerita pasal electronegativity, dengan kata lain kita akan cerita pasal polar dengan non-polar molecule. Okay. Polar molecule, polar bond in specific. Dan juga non-polar bond. So the homo over here represent sama. So apa yang sama? Electronegativity sama. So bila electronegativity sama, bermakna this will be your non-polar bond. Okay. So heterolytic. Hetero bermakna different. Apa yang berbeza? Different electronegativity. Itu je. Kita sebenarnya cerita benda yang sama. Electronegativity. Itu je yang kita nak tengok. Okay. And then polar bond. It will definitely involve polar bond. Okay. So the example of the homolytic cleavage and the example of the heterolytic cleavage sangat senang. Siapa yang akan pegang non-polar bond? Siapa yang akan pegang same electronegativity? Bila saya ada Cl dengan Cl. Bila saya ada Br dengan Br. Bila saya ada hydrogen dengan hydrogen. That, oh my god, that is all my homo. Kenapa homo? Sebab kiri kanan sama. Betul?
Alright, sama. Sayang banyak lagi contoh. Ni example. Alright, ni example. CH3 dengan CH3 pun homo juga. Okay. Carbon dengan carbon pun homo juga. Okay, banyak homo. Next, kalau hetero, apa jadi kalau dia heterolitik ni semua? Heterolitik bermakna berbeza. Semua yang berbeza, sayang, HCl. Alright, tak suka HCl. Carbon, CBr, sama, hetero juga. Okay, apa lagi yang hetero? Kamu ada carbon, HCl, C. Potassium, bromide, kamu. Partially positive, partially negative, betul? Forever ada partially positive, forever ada partially negative. That is all giving rise to your polar bond. Make sense? Okay, that is your homolytic, that is your heterolytic. Yang saya nak masuk detail, ada masalah setakat ni? Alright, ayat macam biasa, baca sendiri Ayat semua ada, betul? Alright. Next yang saya nak tengok in details adalah arrow. How do we show the homolytic? Yang tadi adalah apa itu homolytic. Yang sekarang saya nak tunjuk adalah how do you show the homolytic. Kamu kata dia ada bond breaking. So apa yang kita nak buat? Kita nak tunjuk the bond breaking. Okay. So contoh, saya nak guna contoh yang senang. BR. Okay, hari ini mood bromine. So kita guna BR. So I have 2 electron in here. Every single bond having 2 electron, betul? Ikut fahaman kita tadi, daya electronegativity dia orang sama. Br sama kuat dengan Br. So saya ada elektron duduk tengah. Bila dua-dua sama kuat dan saya nak putuskan ikatan ni, dengan orang yang sama kuat, dua-dua akan menang, dua-dua akan kalah. Betul, sama rata. Dan bila sama rata, kita akan tunjuk sama rata tu dengan satu elektron bagi balik kat bromine guna half-headed arrow, satu elektron balik kepada another bromine guna half-headed arrow. Yang saya nak tunjuk, saya kata arrow tadi, betul? This is the arrow yang saya nak tunjuk. And why are we using half-headed arrow? Kat sini kita guna half-headed arrow, separuh. Kenapa separuh? Because 1 elektron sahaja yang bergerak. Okay? Yang ni kita akan tengok balik next week ataupun malam Khamis saya rasa. Ya, malam Khamis. Hopefully kita akan buat kelas sebelum cuti. Alright? So kamu akan nampak benda ni. Kenapa half-headed arrow? Sebab satu elektron yang bergerak. Dan bila satu elektron yang bergerak, produk yang terhasil, Br akan dapat balik satu elektron tersebut. Br akan dapat balik satu elektron tersebut. Okay? Dan elektron ni asal pun dia punya tau. Asal tu dia punya. So dari asal adalah dia punya. Okay? Dia takkan jadi positif. Dia takkan jadi negatif. Sebelum dapat ikatan. Ingat tak? Ikatan ni 2 elektron. Satu datang daripada Br kiri. Satu datang daripada Br kanan. Betul? So bila saya putus, saya bagi balik, saya sebenarnya dapat balik elektron yang saya punya. So saya tak pegang positif, saya tak pegang negatif dan jangan letak charge. Saya tak letak, so kamu tak boleh letak. Okay? And we use the electron yang dapat balik guna tarik lalat. Remember your Lewis structure? Your Lewis structure selalu sebelum ni kamu ada benda ni, betul? You use your dot to represent the electron. Agree? We are using the dot to represent the electron. Makes sense? Easy? Alright. So that is how we represent the electron over here. Okay, that is how we represent the electron. And that is how we show the bond breaking. We must use the single-headed electron arrow because 1 electron is being transferred only. Okay? And go into a bit more. This is what we call free radical. All right, this is what we call free radical. Very, very, very reactive. Extremely reactive. Okay. Next, benda yang sama, tapi I want to show for the heterolytic cleavage. Kalau tadi satu elektron,
kita guna half-headed arrow. Apa jadi kalau saya ada 2 electron? Contoh HBr. Sama, saya ada 2 elektron atas ikatan. Tapi kita tahu this guy is partially positive, this guy is partially negative. Kenapa? Electronegativity tadi. Saya rasa semua setuju. Br more electronegative. Setuju? So sekarang saya sama. Lawan. Alright, lawan ikatan nak putus. Saya ada hidrogen, saya ada Br. So bila hidrogen dengan Br lawan nak putuskan ikatan ni, tarik tali, hang rasa siapa menang? Br menang lah. Br lagi kuat, betul? Br akan menang dan elektron akan duduk ke Br. So bila elektron duduk ke Br, 2 elektron akan bergerak pada satu masa. So full-headed arrow. Full-headed arrow will be used. Nampak? Kenapa full-headed arrow? Kenapa full-headed arrow? Sebab 2 elektron bergerak. Okay? That is the full-headed arrow I meant. This is the arrow yang saya nak kamu belajar. Next. Apa yang berlaku? Elektron hidrogen akan dirampas oleh Br. So hidrogen kehilangan elektron. Jadi positif. Br akan dapat elektron daripada kawan dia. So Br jadi negatif. Tak perlu guna titik. Nampak? Tak perlu guna titik pada Br sebab kita dah cakap Br adalah negatif. When the Br is negative, it already automatically represent Br having extra electron. Jangan letak titik, please. And that is my positive ion cation. That is my negative ion anion. Alright? Okay. That is my partially positive, partially negative that you predicted just now. Yang positif kena jadi cation dan negatif kena jadi anion. Elektron sentiasa bergerak ke partially negative. Nampak? Okay. Boleh? So, the entire cleavage is talking about one thing. The entire cleavage is talking about one little thing. Okay? Which is breaking. Kita nak putuskan ikatan tu. So, cerita dia adalah ikatan tu boleh putus sama rata atau ikatan tu putus tak sama rata. Sama rata sebab electronegativity sama. Tak sama rata sebab electronegativity different. Itu je. We talk about electronegativity. Okay? And then how do we show? Yang tu yang penting. Ni yang benda baru. How do you show it? You show it by using half-headed arrow or full-headed arrow. Satu elektron bergerak, half-headed arrow. Exactly like this. Satu dapat kat kiri, satu dapat kat kanan, sama rata. You break the bond equally. You break the bond evenly. Sama rata. Next, bila tak sama rata sebab saya ada big boss. Saya ada orang yang lagi kuat. Orang yang lagi kuat akan menyebabkan ikatan tu tak putus sama rata. It will not break equally. When the bond does not break equally, both of the electron will be transferred to the more electronegative. When both of the electron transferred, the arrow must be full-headed arrow. Make sense? Okay, boleh? Together? I will ask this everything again when we come into mechanism. Alright, you need to remember this. Semua yang saya ajar, there is always a reason. Like I said, yang ini adalah usaha sedikit for your assignment. Okay, a bit. Saya nak masuk kepada yang ni. Okay. Malas nak tengok banyak. Malas nak baca. Boleh tak nak tulis je. Alright. Electrophile. Okay. Always positive ion. Cara saya hafal saya ajar cara saya hafal. Macam mana saya hafal? Nampak elektron? Ada T kan? So saya akan cakap dia selalu positif. Selain daripada dia selalu positif, siapa yang akan jadi orang positif? Orang yang jadi positif sebab not enough electron. Setuju? Okay? Saya akan hafal yang ni je. When I was a student, saya akan hafal yang ni je. Okay?
terbalik dengan nuklear. Nampak L? Terbalik dengan nuklear, cara saya apa, I don't know whether is you happy with it or not, tapi saya nak ajar cara nak kenal dulu. Nuklear always negative charge. Dan siapa yang akan jadi negative charge? Extra electron. Setuju? You always have a lot of electron. Okay, you always have a lot of electron. Okay. If you look at the notes, okay, if you look at the notes, you will be playing with the word electron a lot. Sebab tu saya pun cerita pasal electron. Alright, you'll be talking about electron a lot. Okay, satu adalah tak cukup elektron, satu adalah lebih elektron. Setuju? Okay, dah. Yang tu yang asas, yang tu yang kamu kena kenal. Lepas tu dalam nota saya ada bagi sikit. Yang cation macam biasa, electron seperti yang saya cakap, dia always positive. Betul? So semua cation, semua carbocation tu electrophile. Alright, semua cation, semua carbocation, dia orang positive way, dia orang electrophile lah, obviously. Betul? Next yang saya nak tengok adalah Lewis structure. Alright, Lewis acid adalah electrophile. Kenapa Lewis acid electrophile? Sayang, perasan tak Lewis acid adalah orang yang kita panggil incomplete octet. Remember incomplete octet? Saya tunjuk sikit untuk AlCl3. AlCl3 is like this. And we agree on octet boleh pegang 8 elektron. Betul? Aluminium hanya pegang 6 di sini. Incomplete, betul? Nampak tak keadaan dia tak cukup elektron? Purpose kita satu, sayang. Purpose kita satu je. Electrophile adalah orang yang sentiasa tak cukup elektron. Always remember that. Electrophile holding positive charge. So electrophile is always orang yang tak cukup elektron. So siapa yang tak cukup elektron? Kecuali orang yang positif adalah orang yang incomplete octet. Your AlCl3, your BF3, BCl3, semua tu lah. Okay, your incomplete octet. Next yang saya nak tengok, this one sangat penting, adalah your electrophilic site. I use the word electrophilic site, bukan electrophile. Kenapa? Sebab dia adalah satu kawasan, satu area yang positif. Okay, siapa kawasan dan siapa area ni? Kadang-kadang kita saya takkan rasa diri saya pendek sehingga saya berdiri sebelah Michael Jordan. Saya tak payah berdiri sebelah Michael Jordan pun saya nampak pendek. Sometimes you need comparison. You know, you understand what I mean? Kamu perlu ada orang ataupun kamu perlu ada jiran untuk tunjuk kamu tu adalah sifat apa. Okay? So, apa yang saya cakap kat sini adalah carbon, perasan, semua carbon feature kat sini adalah apa kita panggil electrophilic site. Kenapa Miss Wong panggil carbon kat sini electrophilic site? Carbon kalau duduk seorang, carbon kalau tak duduk dengan siapa, dia duduk seorang dengan kawan dia. Kita cakap tak dia kekurangan elektron? Dia takkan kekurangan elektron. Teacher, dia seimbang. Dia kawan dengan kawan dia. Semua electronegativity sama. Tak ada siapa kekurangan elektron kat sini. Setuju? Tapi apa jadi kalau karbon tukar duduk dengan OH? Different story. Disebabkan sifat OH, sifat oksigen yang elektron negatif. Oksigen itu elektron negatif akan menyebabkan karbon saya elektropositif. Betul? And that's why your carbon over here become satu kawasan. Bukan dia. Sebab apa bukan dia? Sebab dia ada orang lain kat belakang. Betul? Bukan dia sahaja. It's the entire area, alright, the entire area become partially positive. Become electrophilic site. That is what I mean by electrophilic site. Dia perlu ada pasangan yang menyebabkan dia membawa sifat tu. Dan pasangan kawan dia adalah pasangan kawan yang bawa charge negatif. Alright, automatically carbon tu jadi positif. Make sense? Okay, boleh.
So saya nak cakap carbon tu hanya jadi positif bila dia jumpa pasangan yang betul. Kalau dia jumpa pasangan lain, dia tak perlu jadi positif. Make sense? Okay. Vice versa. Kita tengok nuklear. Nuklear pun senang sayang. Nuklear kita ada anion. Nuklear kita ada carbonion. Semua yang negatif, semua yang negatif. Standard lah sebab dia always negatif. Dia always ada elektron yang lebih. Siapa lagi akan jadi orang yang pegang elektron lebih? Your Lewis bases. Your Lewis bases adalah manusia yang pegang lone pair. Remember lone pair? The extra electron. Saya tunjuk yang paling senang, ammonia. You always come across ammonia. Ammonia, nitrogen pegang satu lone pair. Nampak? And I hope you remember what is actually lone pair. Lone pair is the extra electron that you are not using. Nampak? Alright, bear that in mind. Nucleo adalah negatif. Negatif bermakna extra electron. So semua orang yang pegang extra electron tu nucleo. Make sense? Okay. And then kita ada juga nucleophilic site. Kita ada nucleophilic site. Kawasan yang kaya dengan elektron. Area that is electron rich. Okay, kawasan yang kaya dengan elektron. Apa kawasan yang kaya dengan elektron? Your double bond, your triple bond and your benzene. Kenapa double bond kaya? Carbon single bond ataupun single bond akan pegang 2 elektron. Betul? Tiba-tiba bila dia double bond sayang, daripada 2 dia jadi 4. Kawasan ni akan jadi kaya dengan elektron. Nampak? Kalau double bond tak cukup, teacher dia pegang triple bond, sayang dia jadi lagi kaya dengan elektron. Dia akan jadi kawasan yang sangat-sangat padat dengan elektron. That is what we call electron rich area. And the electron rich area is under your nucleophilic site because nucleophile adalah orang yang lebih elektron. Boleh? Are we good at this so far? You need to be extremely good with this sebab kita akan jumpa balik benda ni hari Rabu. Okay, kita akan jumpa balik benda ni hari Rabu. And next thing that we are going to look at is your type of organic reaction. Addition, substitution, elimination, rearrangement. Saya bagi insight dulu. Okay? Sayang, nama pun addition. Apa maksud addition? Kita tambah. Betul? So kalau tambah means the before and the after. Kalau kata tambah bermakna before tu ada ke tak ada? Alright, kita tak ada lah, nama pun tambah betul. Alright, at the beginning tak ada, tapi selepas tu ada. So before no, don't have. After yes, we have it. Okay. Next, kita ada substitution. Apa maksud substitution? Kita ganti. Kita ganti je tau. Bermakna asal kita ada. Tapi kita ganti dengan benda lain. Betul? Kita ada. Contoh kamu, 13 orang. Kalau addition bermakna 13 orang ni kekal, tapi Miss Wong bawa masuk seorang lagi, yang tu addition. Setuju? Tapi kalau substitution, 13 orang ini, saya tak suka Lim. Katakan Lim, I love you. I love everyone. It just, you know, your name is short enough. So katakan saya tak suka Lim dan saya nak keluarkan Lim. Itu maksud ganti. Saya keluarkan Lim, saya bawa masuk seorang lagi. Yang tu nama ganti. Tapi 13 orang berubah tak? Tak berubah tak? Bermakna bilangan sama, benda tu ada dari awal. Tempat kerusi Lim tu ada. Alright, tempat Lim tu ada. Tapi Lim diganti dengan orang lain. So tempat tu ada, cuma kita ganti dengan orang lain. Okay? Elimination, lagi senang. Elimination means kita buang. Dia akan terbalik dengan addition. Tadi kita ada, tapi after dia jadi tiada. Okay?
Rearrangement. Rearrangement pun sangat-sangat senang. Rearrangement kita susun balik. Susun semula. Alright. So before dia ada juga. After dia ada juga. Tapi dia disusun balik. Dia susun semula. Alright. Dia ada je. Tempat tu ada. Oksigen ada. Ada. Hidrogen ada. Ada. Tapi tadi adalah single bond OH. Sekarang jadi double bond O. Nampak? Okay. Tadi mungkin pegang dua double bond. C double bond C, C double bond C. Sekarang jadi C triple bond C. Benda tu ada dari awal. Cuma kita susun balik. Okay. Boleh? So, I want to go for first one. First and foremost, apa yang ditambah? For the first equation. Cari perbezaan. Bergerak dari kiri ke kanan, cari perbezaan. Kiri CH3. CH3 kekal, tak berubah. Saya ada CH. Lepas tu jadi CHBr. Saya dah jumpa dah. Nampak? Bergerak lagi. CH2. CH2 ada. Tapi Br benda baru. Nampak? So cara nak jumpa, cara nak tahu dia adalah addition atau substitution, bergerak dari kiri ke kanan, check setiap satu tempat. So kamu akan perasan, okay, Miss Wong is an addition. Okay. Sama juga kita tengok bawah, kita tengok yang bawah pula. Saya ada CH3, saya ada CH3, kekal. Tak berubah. Saya ada C double bond O. Saya pegang C, OH, hidrogen ditambah, CN ditambah. Setuju? Nampak? And CH3 kekal. So bergerak dari awal sampai hujung. Bergerak dari kiri sampai kanan, sampai habis. Kita highlight benda yang berubah. Perubahan yang berlaku. That is also addition. So far, agree with addition? Next, we want to go in a bit deeper is addition ada dua jenis. Electrophilic addition, nucleophilic addition. Okay? Boleh? So, sekarang kita nak bergerak. Dia adalah electrophilic addition atau dia adalah nucleophilic addition. Sebelum saya bagi nama, saya nak ingatkan. Orang yang dapat nama adalah orang yang membuat perubahan. I want to repeat myself. The one that will get the name is the one that making the changes, not the one that having the changes. iPhone or Apple is made by Steve Jobs. Steve Jobs getting the name because he is making it. You are using the iPhone, you are nobody. Okay? You will be somebody when you get A and you will be somebody in my heart. Alright, but at this moment you are somehow somebody, alright? But you will be even more somebody bila dapat A nanti. So saya nak ingatkan satu benda. Sebab kita akan ada, saya akan tunjuk, kita akan ada dua-dua. Kita ada nucleophile, kita ada electrophile. Tapi siapa yang dapat nama? Orang yang membuat perubahan, orang yang menyebabkan perubahan tu yang akan dapat nama. So what I mean over here is, look at before. Look at the reactant. Reactant saya ada double bond. Double bond kita tahu dia adalah nucleo. Betul? Alright. Br, kalau kamu tengok, kalau kamu tak ingat, kamu akan tak ingat lah. Kalau kamu ingat, Br adalah elektron. Kalau saya tak ingat, sebab saya takkan hafal Br tu elektron tau. Saya takkan hafal Br tu elektron. Sebab Br tu oxidizing agent. Mana aku nak ingat oxidizing agent apa benda, betul? So, macam mana saya nak tahu? Remember, when doing a reaction, positive always react with negative. Kamu ingat soang pun dah cukup. Kamu ingat dia negatif. Teacher, negative nucleo. Dia nucleophilic side. Automatically kawan dia elektron. Nampak? Boleh? Alright. So right now I want to ask. Double bond
yang membuat perubahan atau BR yang membuat perubahan? BR yang ditambah masuk atau double bond yang ditambah masuk? Siapa yang menyebabkan perubahan tu berlaku? Rasa-rasa? BR. BR. BR is the one yang menyebabkan perubahan tu berlaku. Sebab BR ditambah masuk. Betul? Okay. BR is the one that making the changes. So BR will get the name. Therefore, nama dia akan jadi electrophilic addition. Are we together? Alright. Good. Next, kat sini. Saya ada H, saya ada CN. So cara ni saya nak ajar tentukan elektro dengan nukleus. Soalan ni saya dah nampak perubahan berlaku pada C. Perubahan berlaku pada C. Nampak tak kita C tu adalah partially positive? Bila C adalah partially positive, C adalah elektro. Betul? Bila C elektro, kamu rasa CN tu nukleus ke elektro? Nukleus. Nukleus. Automatically CN nukleus. Siapa yang ditambah masuk? Siapa yang menyebabkan perubahan? CN yang masuk kepada C. CN yang menyebabkan perubahan berlaku. So CN akan dapat nama. Nampak? Alright. CN yang akan dapat nama sebab CN yang menyebabkan reaction tu berlaku. CN adalah orang yang ditambah masuk. So, dia akan jadi nucleophilic addition. Boleh? Okay. Yang ni je yang susah sebab substitution dan seterusnya akan jadi lagi senang. Substitution lagi senang nampak. Siapa yang ganti tu seorang je. Okay. Baca nota sikit. Alright. Baca nota sikit and try this exercise. Soalan 4 kamu dia ada A until tak tahu berapa puluh. Saya bagi A, B, C, D, E, H pun ada. Okay. So cuba buat soalan 4 ni. Okay, cuba buat semua soalan. Of course buat semua soalan. Tapi if you can get soalan 4 semua betul, bila kita bincang hari Rabu nanti, you are very, very good. Okay, try this. Okay, what type of reaction saya nak termasuk dengan nucleus atau elektro? Atau free radical. Boleh? Okay, jangan bagi addition je tau. Jangan bagi substitution je tau. What addition? What substitution? Boleh? Okay, try that and I'll see you again on Wednesday with this. Okay? And masa dah pukul 10. So, read your assignment. If you come across